Apa suruh kupi? Ni cerah kan? Ni cerah kan? Mana? Mana? Sini ke? Sini ya. Ya Allah, bangun. New game ah. Research is hard. Patient through investigation and good resource management are your best friend. Dia cakap good luck dan game ni hard. I don't think this game is gonna end well. Ditemani rakan-rakanku, ditemani teko berasap dan bau wangi. Macam lagu kak. Boom! Aku buat gila sekarang lah. Tapi lagi aku tak buat gila dah. Guys, sepucuk pistol. Okay, sepucuk revolver lah ni tu. Dan tunggu masa untuk bunuh diri ke apa ni? Guys, dia sebenarnya nak tembak siapa? Okay. Okay. Seram pula. Dia ni nak, dia ni isi peluru nak tembak siapa dah guys. Bom-bomkan orang jap lagi ha, kena bom je kan. Jadi ni dah. Eh macam Sorry. Saya insaf. Terimalah saya punya kemaafan ini ya. Game hantu ke game zombie ni? Game hantu. Saya sebenarnya tak ready lah rekan-rekan. Saya masih tak ready lah. Loh, ramai orang. Hai hidup gini banyak episod Reza tu. Kalau aku lepas satu episod pakai bersyukur dah. Jangan. Sabar. No. Dia punya tembok lah tangan lepas tu jadi seni tu. Ayuh, apa ni? Game apa ni? Awak gruesome sangat ni. Allah. Aduh. Guys, gini. Takut. Jangan lupa like dan share. Ya Allah. Ya Allah. Tak ada. Ayah daripada mana jadi tawak tu? Apa hal ni? Game Visage guys. Game Visage. Game Hunt. Dah start dia ke? Dah sensitivity kuat sangat. Guys, okay, marilah kita. Nak buang masa apa lagi? Bukan kata lah. Orang kata lah tempat ni orang kata apa, tempat safe room lah. Safe room kat sini. Terkejut aku. Apa? Progress room. This room is a hard container item that represents your progress through the game. The item collected in different ways, including the end of the chapter. Once collected, this item will automatically appears in the progress room. Okay. Candle can be placed there. Candle light dinner ke?
Candlelight dinner lah kot. Oh my god. It's look like some of this place, this place stands, there's nothing on it. Okay, okay. Sabar guys. Kuatkan jantung Reza. Okay, baik. Tak silap kan, ni game seram kan. Game ni seram yang amat. Ish, ter... Okay guys, guys, dekat sini lah stream ni. Candle can be replaced there. Assalamualaikum. Hello, Twain. It's Rose, your neighbor. Okay. Jiran. And I know that I tend to be a little anxious about small things. Okay. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. 3 minggu tak keluar, terkejut aku Amira. Title kan? Bawa apa nampak? Assalamualaikum Reza, okay, salam. Tak dibuka, it's jam. Kalau benda ni, jam ni ada kat rumah aku. Aku tak mau duduk lah. Aku nak tanam. Nak tanam jam tu. Okay, tak ada apa. It's jam. Dengar cerita kalau lampu kunci-kunci. Kunci ya. Belah ni awak gelap. Okay, kita your character sanity will affect your... Allah. Maksudnya kita tak boleh duduk tempat gelap kan. Sanity to law in the ground will decrease your... Alah. Mana aku tak ada lighter ke? Aku terting... Guys, aku perlu ada ambil lighter ke? Flashlight. Yeah. Ni Cantik. Kita tak boleh duduk dalam gelap. Kita turun bawah. Okay. Kunci. Ni apa ni? Hold. There's a two type of item. Key item. Key and dynamic item. Oh, dynamic. Item is stored when possible. Okay. Key item is essential to your program and store in your... Okay. Alright. So, jadi kita perlu... kita di sini item. Okay. Key item. Alright. You found a note. Okay. So, sekarang kita tengok note. Jangan. Macam mana tengok note? Note, tak ada tengok. It's locked, you need the garage room key. Okay, garage room key. Ya, yeah, kita cari guys. Paranormal event occur randomly through the game. Learner identify through the main event as they enter your progress and decrease your sanity greatly. Oh my god, what is in the dark for too long? Okay, say. Aku. Oh, cantik. Ciao lu. Allah. Memang game ni nak bagi aku clock wipe tiap. Kunci. Garai. Tolong garai. Take it later will be... Oh, you will not be able to begin a chapter until you have a copy of this. Pick up. Light bulb can be used to repair broken light or lamp. Okay. Boleh tutup tak? Guys, kita tutup dulu guys. Aduh, baru lepas Maya dah kena pergi hantu. It's locked. Okay. Aku pegang light bulb ni buat apa? Tak apa. Orang kata sekejap. Ambil ubat. Pay at your character sanity. Betul tak? Ubat ni bagi kita punya sanity naik lah. Macam kita main game ni lah. Yang tangan aku pegang dua-dua ni persepa. Relax sat. Okay. Alamak. Aku makan ubat. Alah, macam nak check sanity aku weh. Okay. Guys. Sat. Awak besar sangat tempat ni. Sini. Lampu ni. Alamak. Halo ma. Tu kalau warna merah tanda dia nak bahaya. Okey. Alamak, aku terbuka Lucy punya chapter dah. Tak sengaja. Alamak, aku pegang light bulb saja. Alamak. Ai, budak dia takut. Okey. Alamak. Lucy guys. Kepada siapa yang datang pasal gameplay ni? Lucy punya gameplay macam mana? Tutup dulu.
Mana Lucy, bilik Lucy ada. Lucy-nya mana? Ah, Lucy. Fuck tu. Is that here? Alright. So John and me. I'm the blue guy. Yo! Bro, buka pintu, bro. Buka pintu, bro. Ni, mai lah. Alah, aku dah biasa hadap benda ni lagi teruk lah. Mari lah. Apa lah sangat. Apa? Ha? Alah, mak ada ai. Yelay, yepadi, yey. Ciao, lu. Wey. Boleh buka lah. Tak boleh. Eh, budak. Allah, jangan pandang aku budak. Seram. Kita. Tentuk. Dia ketuk balik. Dia ketuk balik. Dia ketuk balik. Eh, dia ketuk balik, guys. Dia ketuk. Foodpanda sampai, bang. Oh, saya letak sini, bang. Ah, nanti rate saya 5 bintang. Okey, saya ciao dulu. Sekarang ni Lucy main dengan budak ni tau. Budak ni dalam bilik closet, di sebalik benda tu ada lembaga hitam ni lah. Lembaga hitam tu senyum. Aku tak mau senyum. Kalau hang nak senyum, biar muka hang tu manusia lu. Eh? Game ni pasal apa? Oh my god. Oh no. Okay. Okay, aku dah tutup. Lepas tu ada pintu sebelah tu boleh masuk. Okay, alright. Ayah, aku pegang bab ni. Siapa? Tak ada benda lain nak pegang. Ni apa ni? Oh, lemak. Ada orang dah sentuh. Ada lembaga hitam sentuh ya benda ni. Eh, kunci lah pintu tadi. Tak buka pun tadi. Ni, tak buka pun. Garage. Basement. Tak apa. Basement tak apa. TV ni biar apa ni teruk tak. Weh, tu bilik. Bilik mana tu? Bilik atas. Tak boleh tutup pula. Guys, ada. Ini bilik atas tu, guys. Ada, nampak. Nampak tak tu. Jangan tengok lama sangat, Reza. Masuk mimpi. Jangan. Alright, tak ada apa. Tak ada. Hujan tak nampak apa. Jangan. Tak nampak pun tak apa. Okay, bismillah. Ni kat belah. Yo, rumah ni banglo ke apa wey? Reza Mendit takut satu kali lama tak dengar. Tak keluar, tak jumpa. Nanti keluar tangan hitam Reza. Tangan hitam. Sekejap aku tengok dulu apa yang kita tinggal. Okok. Guys. Nak pergi sana dulu ke sini dulu, guys? Okay. Belah mana, guys? Sini ke? Tak boleh masuk ke ni? Alright. Okay. Boleh letak candle juga kat sini. Kita dah jumpa dah candle. Tapi nak ambil tu menyeksa. Weh, bunyi apa ni? Okay. Bunyi benda tu. Okay. Terkejut aku. Jangan tutup lampu. Sebab ini boleh buat orang terkentut cerit. Aku tak ada lighter. Paku ni. Aku dah jumpa lilin. Aku paranoid lah kalau tak boleh ambil lilin. Rasa macam nak benda tu sebab nak settlekan. Gelap lah.
Alah, nampak merah belah kiri. Oh, apa tak nampak noh. Sebab blok dengan aku punya webcam. Tak apa. Tak apa, kita berani lah. Apa nak jadi-jadi lah. Gila. Bawa relax. Bawa relax. Inventory full lah. Alamak. Aku jangan. Tarik. Cepat. Aku rasa aku mati. Aku rasa. Dah, aku hidup. Aku hidup relax, Sat. Ah, aku duduk kat lampu ni. Aku duduk kat lampu ni. Ah, aku duduk kat lampu. Ah, jangan kacau aku. Jangan kacau aku. Aku duduk kat lampu ni. Ah, aku duduk kat lampu, guys. Kalau duduk kat lampu dia tak berani kacau aku, guys. Later I search for you, guys. Relax. Hey. Serius lah, ada lampu kat ini. Okay, tak apa. Slow-slow. Sekarang ni kita dah boleh pergi ke sini. Jalan ni pergi mana? Aku nak tak. Ha, guys. Lampu tu tutup. Ha? Tak tutup. Aku nak on lampu sana. Okay. Yeah, kita. Hey. Guys. Oh, okay. Okay, oh my god. Sanity, aku teruk. Thank you, bro. Hai, apa lagu tu? Okay. Ini yang buat. Aku sekarang ada lighter. Mana buat apa? Hai. Ah, tutup lah pintu. Oh, sat. Okay. Apa tu? Handle tu. Allah. Okay, buka lampu. Okay, tutup lampu tandas. Alright, lighter. Oh, kita sebenarnya duduk pusing kat sini je. Okay, tu aku nampak ubat. Pik. Mampu. Okay. Tak ada apa. Okay, guys, kita ada progress, okay. Siap. Okay, kita dalam tu. Tak ada. Okay, tak ada. Yelik pedih, yey. Yelik. Ah. Okay. Lilin. Guys. Sabar. Bagi gameplay kat aku. Sabar. Sekejap lah. Aku letak sekejap. Sekejap. Aduh. Sabar. Aku tak ready. Aku letak dulu. Ay. Sekejap. Aku nak ambil perempuan. Sabar. Sumpah sabar. Okay. Aku ambil. Okay. Okay, cepatlah. Bodoh, dia sebelah telinga aku. Bodoh, cepatlah. Aku tahu tu candle. Dah. Ha, sekejap. Letak kan? Alamak. Aku tak letak. Alah. Okay. Okay. Allah, aku nak letak. Okay. Senang pun. Ya Allah, game ni cacat. Alur cerita game ni. Ha? Oh. Hey, yo. Alamak, bye guys. Kaki tu. Sorry.
Sekejap ah, sabar ah. Makan ubat lu. Makan ubat sedih lu kan. Ha, elok lah. Elok. Lepas ni buat apa? Tak boleh. Oh my god. Okay. Ya. Yeah. Punya nak menghadap dia ni saja makan semua. Oh. Tutup dia. Hai, jangan bongok, jangan bongok. Buka. Ha. Itu okey. Itu okey. Alah. Ha? Oh Allah. Lantai. Oh yo. Oh yo. Oh ma. Ha. Apa suruh aku pi? Ha. Oh God. Dia tak apa? Dia tak apa? Weh, dia ni beg jahat tu. Hang kena nak belah tu. Jangan tunjuk kaki. Oh my god. Apa ni? Ada syur, aku jumpa syringe. Oh. Eh? Sat. Sabar. Hantu, sabar. Ha. Oh, random item. There are essential to your progress will respawn in the storage room located in the basement when left behind. Oh, okay. Maksud dia, dynamic items that are essential to your progress will respawn in the storage room located in the basement when left behind. Okay, maksud dia macam takut. Maksud dia sini lah. Kalau kita mati, barang semua kat sini lah guys. Okay, buka ada apa? Buka. Tak ada apa. Katil ni mana? Katil ni. Kita the following is written on the blackboard. Darkness haunt you, okay? Kita... Dengan perempuan. Dengan ha, nampak nak menatang belakang tu weh. Budak perempuan tu dengan oi, gila dengan hantu. Weh, gila bodoh. Oh, wah, weh. I'm gonna die. Ha. I'm gonna die, bro. This game. Alamak, pintu semua dah buka. Aku buka. Ha, kalau lighter masuk. Okay. Awak aku buat U-turn. Tak okay. Tintong kau ni. Hai. Guys, ha, nampak lembaga hitam baik. Mata hitam tu dengan budak perempuan tu. Oh my god. Dah sekarang ni guys. Aku nak tahu tempat safe room tu mana. Hey, Stan, tolong Stan ni. Nak masuk bilik rumah merah. Weh, berasap. Weh, kebakaran weh. Weh, tadi tak ada. Guys. No. Aku dah seram sejuk dah. Alamak. Aku tak tekan lagi pun. Allah.
dah masuk alam bunian lah guys. Kita tengok lah guys. Muka ni. Tapi kan. Tapi tak apa. Kalau apa pasal dah? Bila aku suka suasana ni, aku jalan slow nikmati pemandangan. Kalau tempat hantu je tadi aku macam boleh lah pecut lah kan. Tak live hari ni. Oh tak live ke? Okay okay. Tadi okay, jalan laju sikit lah. Hey, what's poppin? Bro, panas lagi bro. Okay tak ada? Okay tak ada? Tak okay, tak okay. Jangan kacau dia, jangan kacau dia. Oh, ada tree house dekat. Kita tengok apa akan berlaku di tree house ni ya. Assalamualaikum. Pamel. Oh, Pamel. Ni anak Abang Ma'il ni main-mainan tak reti simpan ni apa cerita? Saya sikit lagi nak buru apa beruang nak makan buat buka puasa. Tiba-tiba tengok mainan Pak Ma'il punya anak. Apa ni? Pak Ma'il oi! Ya, sampai saya nak atas Pak Ma'il. Ya, dia cakap. Pak Ma'il. Saya tak boleh nak panjat lah Pak Ma'il. Alamak tu buka lighter lah Pak Ma'il. Saya zaman sekarang ni susah nak macam tu cara nak panjat Pak Ma'il. Pak Ma'il, jangan sampai saya kena 1, 2, 3 Pak Ma'il. Alah Pak Ma'il, kalau tak jawab saya masuk lah. Pintu tak ada ni. Pintu tak ada. Pak Ma'il mana jenis buat pintu kat rumah hang? Loh Pak Ma'il ni rumah macam anak Pak Ma'il lah. Pak Ma'il duduk mana sebenarnya? Kau Pak Ma'il tumpang rumah anak Pak Ma'il. Ni Pak Ma'il punya anak ni. Nampak ni? Duduk sembang dengan orang gila apa? Orang hitam. Si, okay. I want to be your friend, Lucy. Ada message kah di sebaliknya? Sekejap. Okay, friend did it. Oh, sekarang ni. Okay, kalau apa tengok lah. Okay. Dia Lucy. Ada seorang budak perempuan bernama Lucy. Ada seorang lembaga hitam menegurnya di TV. Hello Lucy. Lucy pun dengan bodohnya cakap hello. Lepas tu, I want to be your friend Lucy. Hantu tu contact dia melalui radio pula. Lucy pun cakap nak jadi kawan saya. Alamak, radio nak jadi kawan saya lah. Lepas tu dia pun cakap okay. Maka dengan lembaga hitam ni pun keluar. Jom bermain bersama saya lembaga hitam. Lucy balas. Lepas tu Lucy pun marah. Kenapa? Aku tak tahu apa dia cakap. Lepas tu dia pun macam conquer dan perangkapkan Lucy dalam dunia dia. Bukan dunia dia lagi. Belum lagi. Dia macam dia kongkong lah. Macam kawan dengan dia. So dia ada burung bernama Piku. Lepas tu Piku hilang. Lembaga hitam ni yang makan. Lepas tu mak dia mai cakap, kenapa? Di mana Piku? Bukan saya yang buat, Lucy cakap. Kawan saya yang buat. Friend did it. Adakah ini friend dia? Mari kita tengok gambar ni. Pusing? Tak ada apa. Pusing? Tak ada apa. Okay. Okay, stand by. Oh, yo! Aku nak cari. Aku ingat. Aku mati-mati ingat. Bear dalam bear tu. Apa mati-mati lah? Kenapa tak hidup-hidup? Aku hidup-hidup ingat dalam bear tu. Punya pincang pelik pula. Tapi tak apa. Dah dapat lah benda tu. Kan? Guys, dapat guys. Mantap guys. Pelik dah shit. Mantap. Oh. Gambar Shirin tu. Masuk dia. Alamak. Duk. Okay. It's not what it seems, Lucy. Your parents wouldn't understand, Lucy. Only you can understand. You're good, Lucy. You're good, Lucy. Benda tu duk hasut Lucy. Duit Lucy. Lucy.
Bodoh lari ke? Tak boleh lari bang, tak boleh lari, bodoh lah. Tak boleh lari tu. Hai bapa, gambar ni pula. Ya Allah, tepi bodoh, kita tekan gambar ni. Mak ai betul. Guys, tak, aku tak lari tapi dia jatuh. Betul kot. Aku nak lari pun kena papan. Kena papan depan mata tu. Oh, tak boleh lari. Okay. Aku dah seram sejuk dah tadi. Okay, kita kena follow menatang ni kah? Hai. Sabarlah, sabarlah. Sabarlah, sabarlah. Sabarlah radio. Lelu, lelu, lelu. Alamak. Alamak, alamak. Kena ikut benda. Alamak, alamak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Mampu lagi hang. Alamak. Ayah, ya. Dan aku standby untuk berjuang untuk demi negara. Berjuang demi negara. Ha. Boleh lah. Mai, buka lah. Baik. Ah. Berhal. Hah? Jap, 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 jap. Aku nampak benda tu. Pintu merah di sini. Pintu merah, ah. Adakah kita akan jumpa pintu merah lagi? Hai. Okay, I think we just found it, man. Oh, kita dah jumpa. Alam di sebalik mata, lain macam. Ah, ini yang burung hilang tu. Ni yang pintu merah ni. Tolok. Babat, babat jiwa kentan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayuh, pala otak dia. Bagilah salam bodoh. Jangan buat macam tu. Aku bagi salam kan. Bodoh. Eh, bodoh lah. Berlalu, ya Allah. Alamak. Jalu. Belakang aku bodoh. Ya Allah. I'm done. I'm done this game. Ha, nitip. I'm done. I'm done.
Somehow it won't work. Pala otak dia. Ah. Kemut, kemut. Hilang, burung tu hilang. Dia makan tikus ke tu? Eh, dia hilang. Ah, pintu. Pintu dah keluar. Elok. Ah, kamera dah function. Ah. Ni apa jadi ni? Mainan semua terlekat dengan benda-benda hitam ni. Awak semua jadi kecil. Okay. Lembaga hitam ni. Adakah Lucy ni ada imaginary friend yang lain macam yang luar biasa? Iyo. Hai Marisa, hai. Tetap pintu, tutup pintu pun terkejut lah. Paranoid bodoh headset ni. Buka lagu set lah set. Buka lagu. Ah, alamak. Oh sedap sikit nak main bodoh ti. Guys, tengok guys. No. I'm gonna die. Ah, you found Mannequin Joe. Oh, hello. Guys, aku dah pergi mana ni? Ha. Lagu relax pun sempoi. Hmm, tenang sikit jiwa. Eh. Hey, lampu banyak yang tak boleh buka ah. Banyak rosak ah ni. Alright, avoid standing the dark for too long. Ni cerah kan? Ni cerah kan? Ayo! Okay, apa benda tak kacau aku? Ayo! Allahu Akbar! Sekejap kalau tu berkelip dia hunting lah. Oh, okey. Tak, aku nak tahu lampu mana tu. Matilah aku. Kelip tu ke guys? Yang tu ke kelip dia? Ya, aku nak tahu yang tu ke kelip dia? Okey, maksud dia lepas tu dia tahan dah. Lepas tu dia tahan. Okay. Bodoh. Kau lampu. Aku maham, Dad. Belok kiri. Kiri. Okey. Cantik. Tutup. Mannequin tu. Ha? Jap. Oh, Allahu Akbar. Apa benda tak boleh guna ni? Guys. Mana? Sini ke? Sini ya. Allah
Aku tak tahu weh kat mana. Eh, gaya. Saya. Aku tak tahu weh. Weh, Manny Queen tu kat mana? Zah, kata ada lighter lagi satu kat tempat yang ada lukisan hitam penuh kat dinding tu ke? Bukan Reza kata ada. Ah, ada lighter. Lighter ada. Yang situ tempat kau dapat rahang untuk letak kat tempat safe tu. Bro, pergi tandas Zah yang itu, okey. Yang di situ tempat kau dapat rahang dan chapter pertama kau kalau tak siap. Guys, aku nak pergi tandas ni. Tandas ni tingkat mana? Atas ke bawah?